Hi guys, so hari ni aku ada kat Volkswagen Volkswagen Auto Fest dekat Sentul Depot. Okay, so kat depan aku ni ada sebuah Audi A3 yang baru je dilancarkan like several day ago. So hari ni kita akan macam biasa buat kita pusing keliling kereta, kita tengok cabin dia macam mana, impression, material dia semua macam mana. Welcome to Kal Hazri Channel. Don't forget to like and subscribe. And untuk makluman korang, ni adalah model daripada Singapore eh, sebab Audi dia dah beralih HQ dia untuk Asia Pacific ke Singapore. So they bring the car from Singapore all the way to Singapore to Malaysia. So yang model aku tunjuk ni adalah model 1.0 engine 3 silinder turbo. Okay, dan kalau korang tengok yang warna hijau tepi tu, tu adalah model RS3 engine 2.0, sorry 3.0. Okay, so kalau korang dapat tengok kat depan dia, okay, it's a normal lah Audi punya grill eh. It's very big and very prominent grill untuk Audi. And the new thing is dia punya bentuk lampu. Okay, bentuk lampu macam ada fang sikit, macam ada taring sikit kat sini. So nampak macam lawa gila. So basically this is dia punya DRL lah. Okay, then sini ada LED punya lighting system. Sini pun high beam untuk LED juga. Alright, kat bawah ni dia ada apa macam grill tambahan, tapi basically dia tutup, is just fake. Cuma ada sensor parking je kat sini. Okay, grill dia berwarna hitam mati. Kat sini aku kena mention sikit, ni adalah design yang modern sekarang lah. Semua buat design yang tajam macam ni dan yang macam tak bersambung. So it's nampak macam futuristic gila. And to be honest, aku tak suka gila Audi A3 yang model sebelum ni, sebab model tu memang hodoh gila. Tapi bila model ni dilancarkan 2-3 hari lepas, aku macam wow. Macam terpesona gila lah dengan design dia. Okay, so ni dia punya tepi dia, A pillar dia, side mirror dengan turn indicator, dengan chrome lining untuk untuk window, black garnish. Okay, ni body dia. Body dia tak besar sangat, dia saiz A class sedan je. Lepas tu ni dia punya shark fin antenna. Okay, ni ruangan apa ataupun bentuk belakang dia pun nampak garang, nampak berbeza gila. Basically bentuk badan dia tak berbeza sangat dengan previous model, tapi lampu-lampu dia atau tambahan atau kemasan yang dia buat kat model baru ni nampak macam totally different model. Alright, so dapat tengok lampu dia, dia ada fan 1, 2, 3. Lepas tu ni, and ni dia punya reverse light, dia punya signal kat sini lah. Okay, dia punya reflector, exhaust tertutup, body line atau shoulder line dia. Okay, dah tak ada orang, jom kita tengok dia punya saiz tayar. Dia menggunakan tayar bersaiz 225/45/17. Okay, daripada Nexon. Okay, so basically tayar bukan tayar premium sangat lah, tayar biasa je. Bersaiz 17 dengan solid disc kat belakang, ventilated disc kat depan. Okay, tengok double tu kan, ventilated. Okay, alright, so jom kita masuk dalam. Sini dah ada keyless, bukan keyless entry. Betul lah, keyless entry lah. So kau tap kat sini je, dia akan lock atau unlock kereta kau lah. And dia punya door card. Door card dia jenis soft material, but it's not very soft. Tak apalah, sebab dia model paling murah untuk Audi, so dimaafkan. Ni lock unlock, ni door handle, sorry tersasul, hard plastik kat sini.
Door handle, dia punya side mirror control, window switches, window lock, speaker. Wah, this is the first thing aku tengok. Dia letak speaker kat sini. Normally, manufacturer lain letak kat sini. So, this is kind of innovation lah. Aku tak tahu is functional ke tak. Okay. Ni pun getah jenis polyutiline yang lembut. Kat plastik, tempat buka boot belakang, another speaker. So, sini bottle holder. Okay. Dan ni dia punya seat. Seat dia design lawa. Bucket seat. Okay, ni power seat. Dah fully power. Ni untuk seat back, ni untuk seat base, ni untuk lumbar support lah. Dengan ada extension ni. Extension ni pun aku rasa auto. Oh no, this one is manual. Seat extension is manual. Alright. Okay, jom kita masuk. Okay, aku tutup pintu untuk kurangkan bising. Okay, so basically this is the steering wheel. Steering wheel dia lawa gila kan? Huh. Dia punya apa? Spoke tengah dia bulat dengan 3 spoke. Audi punya logo. Steering wheel dia just hard plastik biasa. Ada spoke grip kat sini. Ada pedal shift. Plus and minus kat kiri dan kanan. Kat belah kiri adalah apa ni? Audio control. On the right side dia ada ni lah, volume dengan audio control juga. Alright. Sini dia punya cruise control. Sini dia punya indicator control dengan lighting control. Sini dia punya wiper control lah. Alright. Kat sini ada rear fog lamp, front. Apa ni? Front fog lamp ke apa tu? Then auto lighting. Semua dah digital sekarang. Aircon vent yang macam Lamborghini Aventador. Lamborghini Aventador. Yang kat sini soft material. Tapi kat sini hard plastik lah. Okay, sini pun soft material juga. Alright. Dia punya media center screen. Agak besar, lebih kurang 12 inci aku rasa. Dan apa lagi, kat sini ada rear defrost. Ni ada max aircon, auto, synchronize, on off untuk media. Kita tengok tactile button dia. I mean, okay, best sebab ada sound. Tapi bagi aku tak puas bila tekan benda ni. Sebab dia macam tak begitu solid. Dia macam ada padded sikit. Macam, tak tahu lah. Feel dia tak best. Premium is premium. Dia firm. Tapi dia tak give a good feedback. Alright. Ni drive select untuk select kau punya driving mode. Off ESC. Off auto start stop. Parking sensor. This is for the auto parking. Hazard light. Kat bawah ni ada dua USB-C punya port. Start engine start stop. Ni gear selector dia kecil gila. Okay, semua manufacturer sekarang dah start buat gear selector yang kecil macam ni. Sekejap. Okay, gear select. Okay, this lighting is better. Okay, dia buat yang kecil macam ni sebab apa? Dia akan bagi more space kepada korang. Okay. Tak susah pun nak guna. So, daripada R kau tolak ke bawah jadi N, jadi D. Okay. Lepas tu ni tekan sini je untuk P. Okay. Kat tengah ni ada dua cup holder. Ada power outlet. Okay. Power outlet. 12 volt power outlet dengan electronic parking brake. Sini ada armrest. Then dia punya bucket seat macam aku tunjukkan tadi. Dia dah integrated dengan headrest. So maksudnya kau tak boleh ni lah. Tak boleh adjust tinggi rendah headrest. Tapi jangan risau sebab ni dah tinggi lah. Right. So sini shoulder support. This is a bolster. Side bolster. Ni side tight support. Ni leg extension.
Dokat dia, design dia lawa gila kan. Dan untuk apa glove box dia ni dah ada illuminations dengan ni lah material jenis kalbu, kabus kalbu tak tahu lah. Okay, sini ada Audi punya logo lagi dan macam fake carbon fiber aircon vent. Right? Oh, okay, then aku lupa nak bagi tahu kereta ni tilt and telescopic, so kau boleh adjust ni lah untuk keselesaan korang. Rear parking pula, rear view mirror dengan dia punya roof lining yang jenis fabric lembut berwarna kelabu gelap. Nice. Ni dia punya lighting system. Mana lighting? Okay. Bateri tak ada. Basically bateri tak ada. Kereta ni bateri tak ada. Oh. Okay. So ni lampu dia. Basically kau sentuh kat lampu ni je. It's a touch sensitive. Alright. Ni ada vanity mirror dengan lighting. Roof handle. Okay. So this is my driving position aku yang selesa. Aku cuba pergi duduk belakang ya, sebab nak tahu luas ke sempit ruang belakang dia. Kat luar, sorry, bising sikit. Okay, so this is the door card. Material bila dah ke belakang ni, of course the material is hard plastic lah. Door handle. Ni door handle lagi, window control. Aku rasa this is the fake speaker. This is the real speaker. Then ada compartment area untuk letak barang. Opening dia nak cakap besar tak terlampau besar, sebab pintu ni sendiri dah tebal. And it's a curving sebab shoulder line dia progressive, so it's not really tebal lah. Alright. So this is the leg room yang ada. Okay. Okay. Jom masuk. This is the leg room that I have. Aku punya tinggi just 168 dan berat aku 65. Sorry. Okay, so boleh cakap aku adalah average size untuk action lah. Tak terlampau tinggi, tak terlampau kecil. Alright, so this is the bedside net untuk letak-letak barang. Okay, dah ada aircon blower kat belakang dengan dua USB-C power outlet lagi. Roof lining dia nampak lawa gila. Then kat depan ni seat belt dia dah adjustable. Ada lampu kat belakang yang mendongak macam ni. Oh, kena tekan. Kalau yang depan tadi auto, yang kat belakang ni kena tekan. Alright. Dia punya roof handle ni pun dah ada ni lah, hook untuk letak hanger semua. Seat dia okay. Ada dua integrated, basically ada tiga integrated headrest. Okay, yang tengah pun boleh adjust. Even though kalau duduk tiga orang, aku rasa kereta ni akan tak akan selesa lah. Right, tapi seat dia best sebab dia curving in. Dia melengkung ke dalam. So dia rasa kau duduk, kau dah tak terpelanting ke kiri kanan lah. Okay, and this is dia punya armrest. Untuk cost saving, dia just buat kat sini je instead of crate mechanism kat sini. Okay. Then dia punya ni pun shallow, even though is ada gripper tapi dia shallow. So kalau kereta kau kuat goyang ke brake emergency, boleh tumpah agak lah cawan tu. Right, but the material is leather and this leather is quite nice. Okay. Okay, so I show you how I sit in this car. Tapi sorry lah sebab kat sini panas, tak ada aircon, so badan aku berpeluh sikit. Okay, this is my resting position lah. So maksudnya position ni adalah position yang tak terlampau tegak dan tak terlampau mendongak. Bukan mendongak, mendatar.
tak terlampau tidur lah. Tak terlampau tidur, tak terlampau tegak. So, it's just nice. Tapi kalau untuk long distance, aku rasa aku nakkan seat yang lagi terbaring. Okay. Tapi, it's a nice place to be. I mean, kalau kereta ni untuk berlawan dengan 2 series, BMW 2 series dengan Mercedes A-Class sedan, aku rasa this is just a nice competitors. Right? Sebab BMW dengan Mercedes dah upgrade gila kereta dia. Okay, dan Mercedes lagi-lagi dia punya dashboard tu dah futuristic gila. But Audi keep up with this new design. Maksudnya aku suka gila van Aventador tu. Okay, compare dengan previous model je. Nanti aku tunjuk gambar. Yang tu hodoh gila, yang tu macam saga je. Alright, so let's go. Kita tengok kepada seat dia kat belakang. Dia seat, bukan seat. Kita tengok apa tu, dia punya boot kat belakang. Okay, so kat tengah ni ada hump sikit lah. Tinggi juga hump dia basically, even though this car is front wheel drive. Okay, so this is the lighting yang tadi aku tak dapat nak tunjuk. Lawa ni malam-malam, sumpah lawa. Alright. Okay, kat sini dah ada emergency triangle yang disupply oleh Audi sendiri. Ada netting, kat bawah ni tak ada spare tyre. Ada netting, netting juga ada 12 volt power outlet, fully carpeted. Okay, sini ada hook untuk korang gantung barang-barang basah, beli ayam ke, beli sayur ke apa. Okay. Dan basically yang tengah ni boleh ni lah, boleh turunkan untuk sumbat korang punya ski. Dan seat ni pun boleh 60-40 speed folding lah. Alright. Okay, lawa kan. Okay, so kalau korang nak tengok DRL dia macam mana, yes, like that one. Okay, RS3 tu dia punya DRL macam mana. Right, lawa gila, futuristic. Okay, let's see for this one. I think it's a little bit different. Yeah, it's a little bit different, of course. This one is more simpler, that one is more garang lah. Okay, because this is the car for the Singapore market, kereta ni didatangkan dengan engine 1.0 3 cylinder turbocharger. Right? Tapi yang ni jangan risau, yang ni takkan masuk Malaysia. Yang ni hanyalah untuk show kat event ni je lah. So sebab mungkin dia orang tak cukup kereta, dia bawa model daripada Singapore. Alright. Okay, so pendapat peribadi aku mengenai Audi A3 sedan ni, aku rasa kereta ni lawa gila. Kau tengok RS3 tu, dia pakai rim besar sikit. Then body kit, I mean the bumper is very nice. Then it's totally different car from this one. I mean yang, kalau kau beli yang model ni pun dah okay. Cuma masukkan rim besar sikit. This is 17 inch. Kau masuk 18 or 19 inch. No, 18 dah cukup. Rim 18 dah cukup. Yes, that is. Dia dah boleh lawan dengan Mercedes semula. Cuma drawback dia, harga dia almost more than 300,000. That is the only drawback. Because this one is CBU. Okay, so tak boleh lawan lah harga dengan CKD daripada Mercedes dengan BMW. Right? So that's all my review for the A3 Audi A3 sedan. So sekian, terima kasih.